Okey, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera kepada semua cikgu-cikgu ataupun bahkan JU lah, jurulatih utama bagi pembinaan portal PSS NILAM sama ada untuk sekolah masing-masing ataupun untuk penganjuran. Sama ada di peringkat daerah, di peringkat terbuka, open. Itu terpulang kepada cikgu-cikgu lah. Dan objektif malam ni yang paling utamanya cikgu boleh jadi ataupun sebagai penganjur bagi bengkel ataupun khusus pembinaan portal PSS sekolah. Untuk mungkin untuk cikgu dah ada belaka kan? Cik, dah ada kan portal PSS peringkat sekolah masing-masing dah ada kan? Ada ada belum? Okey, untuk malam ni bukan sahaja untuk untuk sekolah kita, tapi kita boleh buat penganjuran bengkel lah. Sama ada peringkat daerah dan untuk daerah kita saja ataupun kita open. Kalau open terbuka, boleh letakkan dalam grup GPM dan sebagainya lah. Penganjuran daripada cikgu-cikgu, bukan daripada saya lah. Okey, saya share screen. Jadi malam ni kalau boleh cikgu tanyalah soalan ni. Soalan-soalan tu. Eh kakak kenapa? Nice way tu. Okey, kalau malam ni kalau boleh cikgu tanya soalan-soalan seperti yang kita agaklah apa yang nanti peserta akan tanya. Dah ada nanti cikgu buat untuk sama ada open lah. Bengkel terbuka. Okey. Macam mana kita nak masuk dalam ni? Kalau nak paling senang sama ada tini.cc/pssarik ataupun melalui mylink. mylink.la/cikgusarik. Mana-manalah. Kalau daripada sini cikgu cari tapak portal PSS NILAM versi 2 update untuk tempahan. Yang ni yang terkini lah. Kalau ada sekolah minta tolong saya buatkan portal, saya ambil yang terkini lah. Ni adalah yang terkini. Okey. Ataupun daripada sini, saya copy letak dalam chat lah. Dah ada tak apa. Malam ni kita buat untuk bengkel. Open. Khas untuk jurulatih lah. Menjadi jurulatih utama. Okey. Sampai sini boleh tak? Kita keluarkan dashboard ni. Dashboard ataupun pusat sumber sekolah SK Seri Kota. Okey. Yang ni kita akan jadikan sebagai tapak lah. Okey. Sampai sini boleh? Sebab nanti kita nak peserta nanti bila kita buat penganjuran bengkel, peserta akan masuk dalam ni dulu. Kalau kita lihat dalam kenali PSS, carta organisasi, aktiviti, NILAM, rak buku dan sebagainya, dalam NILAM ada berbagai pula analisis, rak buku maya dan sebagainya. Terbaik CJ NILAM. Okey, kuat. Laju sangat. Kalau laju sangat, dia akan jadi macam break. Page break. Bukan page break, link. Link ni jadi putus. Laju sangat. Okey, yang ni boleh tak? Keluarkan dashboard ni dulu. Boleh masuk tak? Saya semuanya ni saya letak di bahagian chat. tini.cc/pss sarik. Okey. Daripada sini kita akan minta supaya first dah buka dashboard, kita minta supaya cikgu lah ataupun GPM ataupun penyelaras NILAM sign in Google. Gmail ataupun MOE ataupun e-didik, mana-manalah tak apa. Nanti saya akan tunjukkan lagi ada masa-masa tertentu dia panggil account clash. Di mana yang ni mula-mula kita gunakan account e-didik. Lepas tu bila kita copy dia akan pergi ke account MOE. Macam mana kita nak selesaikan. Tu yang step seterusnya lah. Okay, dalam step yang pertama ni kita akan minta cikgu ataupun peserta klik pada ikon admin. Okey, kita klik ikon admin. Okey,
dia ada dalam bentuk view. Boleh ke? View only, kita nak make a copy lah. Boleh sampai sini aku? Boleh. Okey, kalau boleh kita akan make a copy. Okey, daripada tepi ni, kalau kita tak sign in, paparan dia tak ada. Dia akan jadi, kita panggil apa? Disable untuk make a copy. Jadi kita kena sign in tadi kan? Kita kena sign in. Kalau kita sign in, fine, make a copy. Baru ada make a copy. Kalau tak, dia akan jadi blur, make a copy ni. Okey, make a copy. Dan sini, okey, yang ni kita minta supaya cikgu-cikgu lah, supaya rename portal PSS, masukkan nama sekolah. Contohnya PSS SK Seri Ampang Muda. Okey, letak dalam My Drive. Klik OK. Itu yang pertama dah. Kita copy dulu data sistem ataupun spreadsheet. Kawan. Okay, step yang pertama, buka dashboard. Step kedua, copy data sistem, jadikan nama kepunyaan sekolah kita. Step yang ketiga, kita akan rename Google Form. Dalam spreadsheet ni, dia ada Google Form. Klik Google Form, kita klik Edit Form. Edit Form. Ha, ni copy off ni kita tukar lah. Kita double klik dan kita rename yang baru. Contohnya SK Seri Ampang Muda. Dan yang ni pun sama. Portal PSS SK Seri Ampang Muda. Okey, contoh. Kalau kita nak tukar, contohnya kita nak tukar header. Kat sinilah. Customize. Boleh customize kalau tak nak yang ni dah. Okey, step yang ketiga. Kita tukar rename portal PSS SK Seri Ampang Muda. Step yang kedua, kita make a copy data sistem. Step yang pertama, kita buka dulu dashboard. Okey, tiga step. Boleh tak? Ha, macam mana? Kena laju. Kalau laju, kena maklum dah. Step pertama, step kedua, copy. Step tiga, edit Google Form. Untuk edit Google Form daripada spreadsheet, form edit. Okey, kita dah rename nama file, nama form dan kita telah rename kat bawah ni. Kalau tak tadi, portal PSS, copy of portal PSS, macam-macam copy kan. Sekarang ni telah menjadi kepunyaan kita. Kalau kita klik preview, dah jadi kepunyaan kita lah. Dah keluar nama sekolah kita. Ni boleh edit lah, boleh tukar. Dia punya header ni. Okey, boleh tak? Tiga step. Saya tengok dalam chat. Kalau tak boleh, semua boleh dah. Tu untuk cikgu kena ingat step tu. Tiga step ni kena ingat. Nanti saya akan share yang saya record ni untuk boleh. Baru copy tak apa. Cikgu kena ingat step untuk penganjuran bengkel nanti. Dan nanti bila kita buat bengkel secara online, nanti banyak soalan. Cikgu pun kena tanya lah lepas ni. Contohnya data tak tally dan sebagainya. Mengapa data tak tally kan? Okay, sampai tiga step. Kita nak masuk step yang keempat, iaitu kita nak jadikan dashboard ni kepunyaan kita. Itu adalah step yang keempat. Okay, ni adalah dashboard. Bukan dashboard. Ni adalah spreadsheet ataupun data source kita. Okey, kita akan copy dah. Okey, bawa mouse ni ke atas. Atas pada jumlah pelawat. Okey, dia ada tiga dot. More option, dia ada make a copy dan present. Jumpa dah. Atas pada jumlah pelawat. Kita bawa ataupun scroll mouse kita ke atas. Slow, nanti dia akan keluar lah. Dia auto hide dan auto open. Jumpa tak? Saya tengok chat dulu. Boleh. Boleh saya teruskan. Okey, bawa mouse ke atas pada jumlah pelawat, klik tiga dot ataupun more option.
dan kita akan make a copy. Klik make a copy. Okay, ni kalau kita buat bankit, dia akan keluar macam ni. Sebab cikgu tak pernah menggunakan data studio. Jadi kita akan minta cikgu supaya klik yes to all. Senang. Klik yes to all. Dan bawah ni, dia ada button save. Klik save. Okay. Dia akan keluar kat atas ni. Thanks. Please continue. Maknanya kena buat sekali lagi. Tadi adalah proses pendaftaran. Okay. Tiga dot balik. Ataupun kalau hilang, scroll up. Tiga dot balik. Make a copy. Okay. Sekarang ni, data source dia tak jumpa cari. Unknown semua kan? Okay. Kalau kita lihat ni, semua unknown. Macam mana dengan cikgu punya? Sama-sama. Ah, sama. Bawah ni, okay, kita cancel dulu. Kita refresh. Ah, data dia tak boleh nak baca. Sebab tadi kita baru, kita panggil apa eh? Kita baru register. Okay, sampai situ boleh tak cikgu? Kita nak copy ni. Ataupun kita tunggu dulu. Ada yang baru nak copy. Okay, kalau boleh saya teruskan balik. Kita dah refresh tadi. Refresh yang asal ni. Ni adalah yang asal kan. Kita refresh yang asal. Kita akan nak hubungkan antara spreadsheet dengan yang asal. Di mana kita akan copy dulu dashboard ni dan barulah kita connect source-nya. Okay, bawa mouse atas balik. Kalau dia tak keluar, make a copy. Baik, apa keluar macam ni? Not the report editor can create chart using new. Okay, kalau keluar macam ni. Ha, ni tak pernah keluar macam ni. Macam mana kita nak buat? Ha, Sik. Ha, mana Rashid? Yang biasa. Ha, biasa tak, dia akan keluar original kan? Kita nak hubungkan. Ha. Original ni, unknown ni apa? Dia akan keluar. Contohnya yang pertama analisis. Yang kedua ni apa? Macam mana kita nak buat, Sik? Ha, kalau ni tak pernah keluar macam ni. Tiba-tiba keluar. Kena pergi ke add data source lah. Ha? Add data source. Sekarang create kita data. Tahu ni, apa ni unknown ni? Create data source. Sebelum create ni data source. Keluar ni unknown, dia akan keluar analisis. Kemudian unknown. Kita boleh create data source. Ha? Kita boleh create new data source. Ha. Tapi kita tak tahu ni, data source original apa. Yang sebelah dia yang kelabu tu. Ha, yang kelabu ni, biasanya dia akan nyatakan apa ni yang kelabu ni. Okay, kalau macam ni, macam mana kita nak buat? Ha, sebab sebelum ni, dia akan keluar. Tiba-tiba malam ni, dia tak keluar. Refresh balik tau. Ha? Refresh balik. Tadi refresh dah. Tadi pun. Ataupun ambil. Ataupun buka semula. Tutup buka semula. Tak boleh. Tutup buka semula. Okay. Ha. Refresh. Tutup buka semula sama dengan refresh ah. Ha? Ah, sama dengan refresh ah, tutup buka semula tu. Okey. Make a copy. Ah, sama sih. Tak keluar. Kalau macam ni. Ah, kalau biasanya dia akan keluar, contohnya sini dia panggil analisis. Tapi malam ni tiba-tiba dia ada masa-masa dia juga sih. Kadang-kadang dia tak boleh macam ni. Okay, kalau macam ni, kita copy report terus. Ha, nampak tak sini? Bawah ni. Biasanya kita akan follow semua kan. Kalau keluar macam ni, kita copy report. Yang peserta punya macam cara dia? Ada tak yang kat tepi ni? Bila kita make a copy kan? Okay. Ha, bila kita copy, kat sini ada tak? Dia contohnya dia buat analisis. Rumusan, ada tak ada? Yang saya sama tak macam Isar ya. Dia keluar unknown. Hmm. Ni, biasanya dia keluar malam ni. Dia malam ni sebab khas untuk JU kan? Khas untuk JU dia lain lah sikit lah.
Kalau dia, dulu dia keluar dia analisis, kita follow kan. Kalau untuk DIU kita buat lain sikit, biar susah sikit. Dia ada keluar yang susah sikit. Kalau yang biasa dah biasa buat, yang ni yang susah sikit. Jadi cikgu akan copy report, dia akan keluar macam ni lah. Dia banyak skru. Malam ni kita akan main dengan skru. Nampak tak skru? Nampak? Kemudian di bahagian nilam, cikgu dah copy dah. Dia akan keluar skru. Okey. Okey, analisis data bacaan, dia akan keluar skru. Ni kadang-kadang lah. Kadang-kadang dia keluar macam ni, macam mana dia you nak selesaikan. Okey, kita kena reconnect balik data source tadi. Data source kita, yang ni. Ada form nilam, combine analisis, rumusan. Rak buku maya, rujukan GPM dan maklumat. Kita ni adalah data source kita. Okey, sekarang ni macam mana kita nak kena balik? Kita klik button tadi. Okey, macam ni ada tadi. Ni, tak ada. Ni ada kan? Ada. Ada ni ah. Macam ada tadi. Ada dengar-dengar je. Ada. Dengar aje. Ada. Rindu. dia memantau aje. Pantau ah. Betul aku ni. Okey, bila kita buka ni, tadi kita dah copy, dia akan keluar lah. Copy of PSS Nilam Cikgu Sarik dan sebagainya. Untuk connect, kita pergi bahagian resources, manage added data source. Ni kita connect ikut belakang. Tapi tak keluar ni. Tak ada. Buka situ. Malam ni problem ni. Yang rak buku ada rujukan apa yang sebenarnya. Sepatutnya dia keluar sini. Okey, kita check. JU tu ada request access tu ha. Account. Okey. Tapi biasa dia keluar ni. Tu account. Account tu salah ni. Apa ada masalah dengan authority account? Security apa? Tak tak login ke apa? Sekarang ni MUI kot masalah. Sekejap aku check. Biasa okey ke? Rak buku maya. Okey, tak apa. Rak buku maya, dia tepi ni, kita boleh reconnect balik dah. Close. Nak reconnect. Resources, manage, added. Mana dia punya tu ni? Kalau unknown tu macam mana nak kita nak tahu compare dia tu? Tak. Sekarang ni untuk reconnect pun dia tak ada ni. Okay, so apa Cikgu Sarik punya yang sebelum ni copy dia dari mana? Dia bagi yang kebenaran sebelum ni, yang sebelum ni daripada portal PSS tu daripada account MOE. Dia upgrade ni. MOE yang ni JU ni. JU. Ni JU. Apa tu kita panggil PSS. Account mana? Account edit. Boleh ya. Tapi biasanya ni, dalam ni kita akan ada untuk kita edit ni. Untuk reconnect. Tapi malam ni tak ada. Nampak tak? Kena bayar lah. Tak tahu lah. Tak ada. Ada salah account ni je. Sekejap. Dah betul? Cuba tengok balik. Edit. Keramai sangat kopi tu. Okay dah kopi dah jadi hak sendiri, dia tak ada masalah. Dah kopi jadi hak diri. Cuma sekarang ni kita nak reconnect balik. Biasanya bila kita kopi, kita kopi report ikut belakang, okey je.
Ah, malam ni yang masalah. Contohnya daripada yang ni. Yang ni asal. Yang ni asal. Ha? Yang ni yang asal. Ha. Okey, aku ambil balik yang asal. Bila kita make copy, ha ni, original data source. Tak pernah jadi macam ni ni. The report. Cikgu Sarit. Cuba Cikgu Sarit tengok balik yang data studio asal, lepas tu masuk tengok manage data source. Page link kat sini, komen. Okey, sekejap. Try buka guna edit. Sebab saya buka edit pun sama juga, rupa macam ni. Haa ni, yang ni asal ni. Sama je. Okey, kalau asal. Yang asal ni, Cikgu Sarit edit, tengok balik dekat manage. Kalau yang asal sama, kita orang semua akan dapat sama. Manage. Sekejap. Edit. Resources. Manage. Haa yang ni yang keluar. Okey. Haa tak ada masalah. Oh, dan masalahnya lepas copy je lah. Tak ada. Sekarang ni, yang ni. Nama ni dia tak keluar. Kalau sebelum ni tak ada masalah. Malam ni je. Ni asal kan? Bila kita orang copy yang ni, asal. Dia akan problem dia antara tu lah. Apabila copy tu lah kita nak tahu kat mana dia. Sekarang ni, kita buat contohnya, kita buat contoh kalau lah macam ni. Okay, kita copy report dulu. Tadi kita dah ada copy kan? Copy je, tak apa. Copy report. Ataupun kita connect je mana-mana. Lepas tu kita betulkan. Sebab kadang-kadang kita tak jangka masa kita buat bengkel tu dia jadi masalah macam ni. Okay, saya akan copy. Copy report. Ni kita buat susah sikit. Anau ni rasanya dia akan bermula dengan analisis. Ni kita pakai timbak. Anau. Okay, nampak lain dah ni. Bila kita announce ni, create data source. Paparan dia lain dah. Kalau sebelum tak macam ni. Kita create data source. Yang mula-mula announce ni, create data source. Okay, masuk dalam Google Sheet. Okay, bagi kebenaran terlebih dahulu. Authorize. Okay, nama sekolah kita. Dan yang pertama kita cari analisis. Okey, kita tembak yang ni. Kena tak kena bergantung lah. Tapi lepas ni contohnya kalau lah error, kita betulkan balik. Okey, connect. Kalau sebelum ni dia keluar dah nama dan sebagainya, senang kita nak follow. Yang ni yang lain sikit. Okey, all website data biarkan dahulu. Yang seterusnya, 1, 2, 3. Row yang ketiga, announce juga, klik create data source. Kalau tak keluar kan. Yang ketiga, announce. Cuba kena kecilkan balik. Okay. All website data ni tak perlu. Yang ketiga, row yang ketiga. Alamak, kenapa tak nak keluar ni? Habis kecil dah. Oh, all website data. Yang ketiga dah. Yang ketiga, create new data source. Create data source. Klik Google Sheet. Okay, nama sekolah. Okay, yang tadi, first kita ambil analisis. Yang kedua, kita ambil rumusan. Ambil je dulu, tembak. Kecil sangat, tak nampak. Okay, kita ambil rumusan. Kita connect dulu dengan data yang daripada sekolah kita. Okay, add to report. Okay, dah masuk. Yang ketiga. Oh, paparan dia kenapa? Tak nampak eh. Kena kecilkan sangat. Okay. Yang ketiga, kita akan create data source. Google Sheet. Nama sekolah. Saya besarkan sikit. Okey, yang ketiga kita akan ambil analisis dah. Kita akan ambil rak buku maya yang ketiga. Connect. Jadi kita akan ambil yang utama iaitu form nilam, analisis, rak buku maya dan sebagainya. Add to report. Okey, cari lagi.
Yang ni yang ke berapa dah? 1, 2, 3, 4. Yang keempat. Yang ni yang terakhir, yang kelima dah. Anang yang keempat. Klik Anang. Oh, tak nampak lah. Okey, dah nampak. Anang seterusnya. Eh, tak ada keluar dah. Create data source, Google Sheet, nama sekolah dan ambil yang form ni lah. Connect. Ha, lepas ni peserta kena buat dah. Okay, cuma yang dalam ni country ni untuk jodoh buku ni kita kena tukar lah tag. Rasanya malam ni je ni yang error macam ni ni. Kalau sebelum ni dia keluar dah senarai ni. Dan yang terakhir adalah rujukan GPM. Yang ni pun tak keluar ni. Google Sheet, nama sekolah, rujukan GPM. Connect. Okay, add to report. Copy report. Okay, kalau kita lihat dalam paparan, kalau kena error dia tak akan, tak adalah error. Tapi masa ada yang contohnya sepatutnya sos dia lain, kita masukkan yang lain. Ha, dia akan jadi error. Okey, contohnya yang ni dah. Tadi kita masukkan. Okey, yang ni bila dia keluar macam ni, okeylah ni. Betul lah. Yang pertama, analisis. Okey, seterusnya kita check dalam NILAM. Okey, tak ada error lagi. Yang kedua, ha, betul lagi. Di bahagian analisis. Ataupun rumusan. Yang kedua apa yang Sarik? Ha? Yang kedua tadi? Pertama analisis. Yang kedua apa okay. Nama? Sekejap saya tengok sini dah. Rumusan. Yang kedua rumusan. Okey. Yang pertama. Wow, susah hangat tadi. Ha, ni dia tukar balik ni. Yang pertama. Yang pertama tadi analisis. Yang kedua rumusan. Rule yang kedua tu adalah rule yang ketiga lah. Sebab rule yang kedua all website data kan? Ya. Jadi rule yang ketiga adalah rumusan. Rule yang keempat rak buku maya. Rule yang kelima form nilam. Dan yang terakhir adalah yang rujukan GPM. Okay. Nanti dia akan keluar. Saya keluar dulu. Tak apa, lepas ni EU akan buat lah. Ni tak pernah berlaku macam ni. Ni first time. Jadi EU kena tahu jugalah. Takut lepas ni berlaku macam ni. Okay, ni adalah terbaik mengikut bulanan. Tu semua dah okey lah. Kira yang kita tembak tadi betul. Rak buku maya. Dah ada. Okay. Sekarang ni saya stop present. Cuba JU pula yang present. Okey, siapa yang tak boleh? Itu satu analisis, dua rumusan. Biasanya dia keluar dah. Tapi malam ni, dia nak test JU ni. Okey, siapa yang tak boleh? Macam mana? Sik, boleh tak? Tengah buat. Tengah buat. Okey. Okay, first row, analisis. Dah betul tu. First row, analisis. Yang kedua, rumusan. Sebenarnya dalam row yang kedua tu adalah all website data. Ni adalah all website data dah. Yang ni kita tinggalkan. Sebab yang ni kena buat sendiri ni, CDT ni. Ni adalah kaunter pengunjung. Kita kena buat sendiri. Kemudian seterusnya bawah lagi, rumusan. Kemudian rak buku maya, form nilam dan terakhir adalah rujukan GPM. Okey. Yang tak boleh buat kena share screen. Lepas ni kita nak connect data yang kat luar lah. Kalau cikgu berhadapan, lepas ni kita buat bengkel. Tiba-tiba keluar, tak keluar ni. Jeng, tak keluar. Macam mana kita nak connect? Nak connect data. Ni, Anam. Tak pernah berlaku ni. Saya tak share screen. Tak,
tak pernah berlaku lagi ni, unknown. Biasanya dia akan keluar senarai. Yang pertama ni adalah dia akan keluar sini analisis. Kita pun carilah data source kita, nama dan source-nya analisis. Ya, ya. Cuba check ID balik Cik Syarif. Mana-mana? Yang dekat ID tu. Cuba saya pergi atas ID. Dekat ID tu. Okay. Dekat ID. Nah. Tak, bukan itu. Yang dekat data studio. Okay, tu ini. Dekat ujung yang ada biru tu. Betul dah. JUPSS. Yang ni memang aku buka yang baru ni. Kalau yang cikgu punya macam mana? Sama tak? Gambar sama. Gambar sama atas bawah. Ni gambar tak sama. Mana-mana? Sama. Gambar atas bawah tu sama. Dekat atas tu merah kan? Aha. Saya punya sama atas bawah. Sama dah ni. Betul lah, tapi dah sama. Pelik juga. Okay. Paparan Cikgu Din. Cikgu Din, paparan Cikgu Din tadi keluar tak yang ni? Bila kita copy kan? Keluar tak ni? Original data source. Nama keluar tak nama? Saya tak copy Cikgu Syarif. Saya memang dah ada. Tak copy. Tak ada. Sekarang ni apa-apa data studio pun kalau kita copy tak keluar lah. Ya ni. Oh bahaya ni. Dia macam kena buat something untuk allow orang access. Saya tak tahu sama ada mungkin sheet tu sendiri je. Saya tengah try sheet tu pula. Dah lama ke mi? Tak tahu pula. Tapi baru try ni, baru try copy apa benda data studio lain kan. Jadi bila kita copy dia unknown pula. Unknown susah lah kita nak make. Apa-apa data selama ni boleh copy je kan. Ya betul. Cuma dia untuk kena macam kena allow. Allow kat mana nak allow? Kena cari balik. Tapi untuk PSS Nilam, JU kena tahu lah. Rule pertama ni apa? Rule kedua, unknown ni apa? Kalau tahu yang unknown ni, tak ada masalah lah. Okay, saya tekan request access untuk view kepada Cikgu Syarif punya account. Dapat email ke? Yep. Tapi orang tertentu ni, orang yang request je lah. Yelah, maknanya bila kita buka, kita copy dah data studio tu kan? Lepas tu kita buka data source tu, dia suruh request access. Ada. Maknanya kena allow access macam tu pula sekarang ni ke? Jadi masalah ni. Kan? Sebab sama ni, kalau kita nak allow, nanti kita banyak kita kena allow. Ya, maknanya untuk... Jadi data source. Mungkin untuk security kita punya data studio, apabila orang copy, kena kebenaran kita lah tu. Tapi sebelum ni tak ada pun. Kita bagi je. Dulu bila kita copy tu. Sebelum ni boleh copy. Fitur baru. Security baru. Sebab kalau kat sini community visual on. Semua on dah. Yang ni susah. Susah kat kita balik ni. Tak apa, yang tu kita check balik. Cuma untuk penceramah, untuk JU nanti, kena tahu lah. Rule yang pertama. Tadi ada dalam check. Rule yang pertama, source-nya adalah analisis. Kemudian all website data, iaitu source kita abaikan. Source yang ketiga, rumusan. Sos yang keempat, form nilam. Form nilam. Buku maya. Sos seterusnya, form nilam. Dan yang terakhir, rujukan GPM. Kena tahu yang tu. Kalau tak, sekarang ni dengan yang apa tu kita panggil feature terkini dengan sekuritinya, saya ingat ke tadi, dulu kalau kita tak tahu source, kita boleh je make a copy terus. Boleh copy terus, kita edit connection dia. Nak edit connection pun tak boleh lah. Kalau dulu kita boleh edit ikut dalam. Tapi tak boleh lah. Kalau kita tengok dah. Dalam ni kalau kita tengok resources, manage edit data source. Nak edit kot dalam pun tak boleh lah.
Ha, jadi masalah lah. Dulu boleh je klik edit dan reconnect balik. Dia bagi all website data je klik edit. Ya, okay. Assalamualaikum Cikgu Syarid. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya punya sekolah saya yang lama punya data yang sebelum ni. Yang aktiviti tu memang tak boleh nak keluar. Saya dah tak tahu nak buat macam mana. Aktiviti tak nak, tak boleh keluar. Yang ni ke? Nilam tu. Tak, dia macam dia Nilam tu keluar tapi yang dia punya berapa banyak buku fiction, berapa bilangan buku tu tak keluar. Saya tak tahu silap kat sini. Memang tak ada kat sini. Saya tak letak. Kalau nak keluar kena edit. Kena edit tambah. Oh. Memang kat sini kas untuk jumlah bacaan dengan skor PAJSK je. Kalau nak tengok yang dalam ataupun nak edit boleh. Boleh tambah. Cuma jadi terhaklah sebab kotak kita kan kecil. Data ni kita boleh tambah je. Contohnya cuma kita nak apa. Cuma saya tak present. Tak present. Okey. Yang ni saya buat kas untuk PAJSK sebenarnya. Contohnya ID murid, nama murid, tahap, nama kelas, jumlah bacaan dan skor PAJSK. Yang ni kas untuk kita nak buat pengisian nanti. Kalau lah kita nak tambah nanti dia jadi crowded. Contohnya macam kat sini kan. Cikgu Sarif, sekolah saya dah guna dah data Nilam ni sebab saya beli yang asal punya kan, yang awal punya. Okay. Dah guna tapi yang bahagian ni tak keluar. Saya tak tahu nak adjust macam mana dah. Tak keluar? Yang ni yang ni keluar tak? Nama murid ID, ada. ID, nama, tahap. ID, nama dengan kelas ni semua ada tapi dia punya jumlah bacaan yang fiction semua tu pecah-pecah tu tak ada. Yang ni memang kita tak letak sini. Boleh tarik tapi kita tak letak sini, tak nak bagi product. Data yang yang banyaknya dalam ni. Di utama, yang ni. Di bahagian source. Di bahagian source ni, data banyak dah. Contohnya yang ni, di bahagian combine dan yang terakhir di analisis. Combine ni khas untuk kalau kita nak top up data. Contohnya kita bermula tahun 2021. Tahun ni kita guna kan. Data kita tahun 2020. Kita boleh top up. Letak di bahagian bawah. Nama, jumlah bacaan untuk bahasa Melayu ni berapa. Biasanya saya akan buat nama dan jumlah untuk bahasa Melayu je. Yang lain tak ada sebab data kita biasanya kita ada jumlah murid, nama murid dan berapa jumlah bacaan. Jadi saya andaikan bahasa Melayu je. Okay. Jadi yang ruangan fiction ni semua memang tak keluar lah walaupun dalam form ada. Mana-mana? Dalam Google Form kan dia ada letak kan buku fiction. Tak, yang ni, yang bawah ni untuk yang sebelum ni kita tak guna kan. Kita baru je nak guna. Data kita ada sebelum ni. Contohnya ada nama murid tahun 2020. Jumlah bacaan buku dia berapa. Kita ni untuk top up di bahagian combine ni. Kalau lah ikut form ni, kalau kita isi memang akan ada lah. Nama, kemudian untuk kategori apa, bahasa apa. Ni akan ada lah auto lah. Okay. Untuk soalan cikgu tu nanti kita selesai dulu untuk JU. Boleh. Macam mana kita nak connect dah? Okey boleh. Terima kasih JU. Sebelum tu JU dah boleh buat tak? Daripada connect data tadi. Biar keluar nama Nilam ni ada satu contoh, kemudian analisis ada satu contoh kelas darjah 4. Kena sama. Kalau tak sama kena share screen. Siapa tak sama? Sebab nanti kita akan masukkan data murid kita ni kat sini di bahagian maklumat. ID, nama, keterangan. Ni kita boleh ambil daripada data APDM lah. Okey, yang tak sama ada tak? Macam mana? Kalau sama, saya akan tunjuk macam mana kita nak connect lah. Antara yang ni. Kita nak edit ni sebab kita dah copy. Kita akan namakan sebagai PSS. Kita copy ni, edit. Okey, atas ni kita klik edit dan rename balik ni. Okey, paste. Yang ni pun SK Seri Ampang Muda. Kita edit balik lah.
Cuba cuba cikgu cari copy semula. Tengok ada keluar tak? Saya dah macam dah keluar je ni. Dah keluar? Aku stop dulu. Okey ni. Taklah tak, yang cikgu sarik punya tak kan. Cikgu sarik punya tak keluar tak? Ada takut setting pada asal tu, pada file asal dia tu. File asal tak ada masalah. Punya dashboard yang lain macam boleh copy je kepada drive lain. Ya. Yang ni boleh ni? Yang sebelum ni? Yang lain-lain boleh je copy, maknanya dashboard. Tapi cikgu tarik punya tak ada copy. Baik. Okay, satu lagi. Ambil, cuba ambil yang lama dah. My link. Tapi yang ni yang tak ambil ni. Buka balik yang baru tu dalam yang account, sebelum ni. Account asal ni. Tak ingat nak share. Okay, yang sebelum ni. Okay, yang ni tak apa-apa. Two in one. Unknown juga. Memang unknown. Ni yang lama sikit. Cikgu Sarik buat dalam mana yang baru ni? Ha? Ni yang lama sikit. Tadi yang baru update. Buat guna akaun mana? Sama juga. Akaun dari ha? Sarik edit video mai. Sarik Ya, edit. Sama ni. Ke domain dia tak boleh Kalau dulu domain mana-mana rasa je. Tukar daripada edit masuk dalam apa dah lima sama domain. Cikgu Sarik buat guna akaun mana ni? Akaun Cikgu Sarik ni. Akaun Sarik untuk copy ke yang asal? Oh, Cikgu Sarik buat guna yang ni. Jap saya check dia punya ni authorize ni punya check. Yang asal akaun MOE ni. Aku try guna akaun EDD. Akaun MOE juga. Mana account MOE aku banyak lah. Banyak sangat tu. Banyak sangat. Tak jumpa jari. Depan tu nanti buat 01, 02. Okay. Ni account MOE lah. Takut domain, tapi dulu tak ada masalah domain lain pun. Tak boleh masuk. Account tak ada password. Ni. Kalau dulu tak ada masalah ni, account email biasa ataupun akaun EDD ataupun akaun mana-mana lah. Semua boleh. Sekarang ni baru ni. Baru berlaku ni. Tak, semula. Tak apa. Teruskan dulu. Saya cuba cari dulu. Terus dulu. Okay. Sekarang ni kita nak connect antara Google Form ni daripada spreadsheet daripada form ni lam ni kita akan connect lah. Ni yang kita dah make a copy, kita akan connect, copy, letakkan di dashboard ni. Klik edit, klik pada icon dan di sini dia akan keluar data. Bawah dia ada image link URL. Kita buang yang asal ni, delete dulu. Kita paste yang baru. Okey, bila kita view, bila kita tutup ni, kita klik, dia akan buka yang kita dah copy lah. Bukan yang asal. Okey, yang kedua, kita akan ambil form, go to live form, yang kita dah edit tadi, go form, kita akan copy dan kita akan connect dengan peringkat sekolah. Klik edit. Highlight. Klik dalam kotak ni, kita akan highlight lah. Peringkat sekolah. Okay, highlight. Dah highlight, dia ada link kat tepi. Sebelah kanan. Klik insert link. Buang yang salah. Dan pick pada open link. Dan yang ni kita tak boleh paste guna mouse.
Google Form tu kita kena gunakan Ctrl V di keyboard. Ctrl V, barulah kita klik apply. Okay. Dan kalau tak cantik ni, kita highlight balik untuk buang dia panggil underline. Tick. Dan kita klik view lah. Ha, ni kita dah yang Google Form. Ha, peringkat sekolah. Kita klik, dia akan buka Google Form yang kita dah rename nama sekolah kita tadi. Okay. Google Form dan source kita, iaitu spreadsheet. Boleh cikgu connect antara spreadsheet di bahagian icon admin dan Google Form di bahagian untuk pendaftaran ataupun pengisian data peringkat sekolah. Okey, yang tu boleh dah. Itu step yang seterusnya. Cuma tak semualah kita punya bengkel. Sebabnya kita mengalami kesukaran tadi. Bila kita nak copy daripada asal tadi, saya pergi utama, yang ni kesukaran, cabaran untuk JU lah. Untuk lepas ni, kalaulah dia ada security, dia tak tunjukkan apa original data source-nya, kita akan ambil kesukaran. Kita kena tahu lah source pertama ni apa, source ketiga apa, source keempat apa, source kelima apa, source keenam apa. Dia ada 6 source yang kita kena tahu. Kalau tahu yang tu, boleh copy, tak ada masalah, tak ada error lah. Kalau ada error, kita boleh betulkan. Cuma yang ni, tadi tembak betul, tak ada error lah. Okay, sampai sini boleh tak? Kita dah connect icon dan Google Form. Seterusnya, kalau boleh. Kalau tak boleh, saya nak tunggu ni. Macam mana? Kau pening ke? Beres. Okay, Zik. Beres. Okay, kalau beres, seterusnya kita nak tukarlah ikon ataupun logo sekolah. Nama sekolah apa tadi? SK Seri Ampang Muda. Ada lagi ni, tak cari lagi. Buat-buat tadi. Okey, kita nak logo sekolah contoh eh. Alamak, tak apalah. Saya letak dulu. Letakkan di desktop dulu dah. Okey, icon. Klik edit. Tukar je icon. Klik pada logo. Dia ada keluar data dan kita replace je. Okey, data. Image file ni kita tukar kepada ikon ataupun logo sekolah kita. Oh, tak simpan lagi tadi. Lupa-lupa. Download. Desktop. Okay. Okay, dia akan replace lah. Logo sekolah. Sama dengan nama sekolah. Kita kena tukarlah. SK Seri Ampang Muda tadi, kita akan highlight SK Seri Kota kepada SK Seri Ampang Muda. Okey. Yang lain-lain pun sama. Yang ni kita klik edit, buka. Kalau malas nak type, copy paste je. Yang atas ni replace. Space. Bila panjang lagu ni, kita kena klik delete dan space bar. Masuk yang bawah. Space. Sorry. Ya, ya. Step-step untuk buat ni ada nota dia kan? Ha? Step-step. Step-step ni. Langkah demi langkah ni ada nota dia kan? Yang ni tak ada. Nanti saya buat PowerPoint lah. Step dia, step 1, 2, 3 tadi. Sebab kalau ikutnya simple je, tiba-tiba malam ni dia security dia lain lah. Tak pernah berlaku lagi ni. Tak apa, nanti ni record, nanti cikgu boleh tengok lah. Tengok balik. Okay, yang ni pun sama lah, sampai bawah.
Okey, nama sekolah. Oh, ni apa tu, Zek? Okey. Sampai sini. Seterusnya kita nak share pautan. Share pautan, dia akan dua sekali. Satu share pautan, satu lagi kita nak QR code lah. Kalau kita nak QR code, kalau tak nak, tak perlu. Okey, pautan kita nak share, dia ada atas ni. Klik share. Dia ada manage access. Yang ni eh. Yang ni yang penting lah. Satu ni boleh buat carian di Google. Kalau kita pilih yang ni, kita boleh buat carian di Google. Contoh, untuk yang saya buat Nilam Negeri Kelantan. Dashboard Nilam Kelantan. Bila saya klik dashboard Nilam Kelantan, dia akan keluar sini. Ni buat carian melalui bila kita share lah. Cara kita share. Kalau anyone on the internet can find and view, nanti kita boleh buat carian di engine Google ni. Dia akan keluar macam ni lah. Bila kita klik, dia akan masuk dalam dashboard Nilam. Cuma security dia tak adalah security lah. Sebabnya boleh buat carian cross di engine pencarian. Kalau kita nak security, kita tukar lah. Anyone which the link can view. Yang ni security. Orang nak buat search di Google ataupun engine Google tadi, pencarian Google tadi, dia tak jumpa. Hanya yang ada pautan sahaja boleh masuk dan lihat. Tapi kalau kita nak buat macam portal sekolah yang tak ada data, sulit dan sebagainya, anyone on the internet can find and view lah. Senang untuk dia cari melalui Google. Type dia Google. Contohnya, SK Pengkalan Kubur Salo ataupun SK PKS. Akan keluar lah. Contohnya PDPR, sekolah saya. Dia akan keluar. Itu kita buat carian di Google. Based kepada ayat ni. Anyone on the internet can find and view. Jadi bila orang buat search PDPR SK Pengkalan Kubur Salo, dia akan keluar dalam carian Google lah. Tapi kalau data kita ada IC dan sebagainya, kena tukar. Kena tukar anyone ni kepada anyone which the link can view. Ni kalau ada data, sulit. Barulah bila kita buat Google search ataupun carian di Google, engine Google tadi tak jumpa lah. Dan kita disable. Tick pada disable downloading. Klik save. Okay, saya tutup dulu ni. Ni tutup, ni tutup. Ni kita nak share supaya orang yang ada pautan boleh buka dashboard ni. Tapi kalau kita nak tukar, boleh tukar je anyone on the internet. Okay, untuk memudahkan pengguna, murid-murid kita lah. Okay, copy, save. Kalau tak save, dia tak jadi lah. Dia kena, kita dah ubah tadi, kena save lah. Okay, dia akan bagi pautan. Ini pautan ni yang kita kena copy, masuk dalam, kalau dulu kita gunakan gg.gg. Sekarang ni kita kena ubah kepada tini.cc ataupun bit.ly. Tak, gg.gg server dia dah tak boleh masuk lah sekarang ni. Okay, contohnya kita masuk dalam tini.cc. tini.cc. Enter. Okay, kena, kalau tak pernah guna, kena login ataupun sign up. Sign up. Okay, masukkan email kita. Kelebihan dia, kalau kita sign up, kita boleh, kita panggil apa? Kita boleh tukar lepas ni. Boleh edit balik. Tadi nama. Paste nama ni, username ni, kita boleh masukkan nama, email dan masukkan password. Okay. Oi, susahnya. X7VFKB. Kena ikut lah. Ni untuk register. Apa ada doh, sarik. Sarik doh.
Saridul. Ada dah nama. Tak bagi. Tak bagi jarak. Okey, settle. Nama tu kena rapat, tak bagi jarak ni. Okey. Login. Sign in. Okey, tadi kita dah copy tadi. Dah copy yang pautan panjang tadi. Kita dah copy. Jadi kita masuk dalam tiny.cc yang kita telah sign up dan kita paste untuk kita create. Kena tunggu jap. Biasanya kita kena verify dalam email ni. Lupa nak verify tadi. Gmail. Dia tak minta tadi kan. Biasanya kita kena tini.cc team email verification. Kena verify dululah. Okay. Tak nak set. Tak. Okay. Dia ada klik. Klik pada link untuk kita verify. Klik. Okay. Sini kita boleh login dah ni. Okay, sini kita ada short URL. Ni kita masuk ke yang panjang. Yes. Dan yang ni bergantung pada kita lah. Contohnya kita nak masukkan PSS SK Seri Ampang Muda. Habis pada yang kita nak lah. Kemudian kita klik short me. Okay, dia akan bagi. Kita panggil pautan pendek. Boleh copy. Dan kita tukarlah dalam dashboard tadi. Yang panjang ni kita boleh edit dan paste yang baru. Edit, paste yang baru. Okey. Dan kelebihan dia, contohnya kita nak tukar. Okey. Mana tadi Dashboard. Contohnya tiba-tiba kita nak tukar, kita boleh edit balik. tini.cc/pss-sk-sam. Kita nak SK Seri Ampang Muda terus. Boleh edit. Dalam tini.cc. Bila kita dah register, boleh edit balik. Tu kelebihan kalau kita register lah. Manage URL. Mana ni? Manage URL. Ni dia ada yang kita dah siap ni. Kita boleh edit balik. Tini.cc, bit.ly, gg.gg. Kalau dulu gg.gg pun boleh edit balik lah. Dia tak ada masalah lah. Keluar ni submit je lah. Okay. Ni kita boleh klik untuk edit balik. Ada. Mana ni? Dia terus masuk. Biasanya boleh edit je. Untuk register tini.cc, cikgu boleh register tak? Boleh. Cik? Boleh. One last step. Ni apa lagi ni? Antartika. KL8. Oh, tak habis tadi. Start domain. Tak bagi lah. Kalau dulu boleh je kita edit. Okay, kalau tak boleh edit tak apalah. Sekarang ni kita nak ambil QR code. Dia ada QR. Ada action ni dia ada QR. Klik QR. Dan kita kena download lah QR code tu
untuk tukar, letakkan dalam depan ni kalau kita nak lah. Nain tak berapa, stabil ni. Okey, saya download dulu QR. Klik download. Okey, dia akan berada di sini dan kita akan replace lah. Masuk dalam dashboard untuk kita replace. Jadi, klik pada QR ni dan dia ada data di sebelah kanan. Okey. Image file, kita akan klik pada image file untuk kita tukar. Dia akan berada dalam download. Okey, ni adalah dashboard, bukan dashboard lah, QR code yang baru. Open. Okey, dia akan replace yang lama lah. Okey, seterusnya. Gambar pula. Kita nak gambar, gambar sekolah. Sekolah kita lah. Dan kita tak tahu. Macam sekolah ni, saya tak tahu ni sekolah, gambar apa yang ada. Jadi kita akan copy, buka tab baru, kita check dalam image. Kita boleh ambil lah di Google. Kecuali kalau cikgu ada, dah ada gambar-gambar tersebut. Okay, contohnya saya ambil satu daripada YouTube. Tak ada masalah dah. Daripada YouTube dan sebagainya. Cuma kalau boleh jangan ambil daripada Facebook. Sebab kualiti gambar Facebook tu dia jadi drop. Jadi kabur tak cantik lah. Contohnya, okay, saya ambil daripada YouTube ni. Okay, ni gambar. Bukan gambar sebenarnya. Ni adalah YouTube. Tapi kita boleh save pada gambar. Klik sebelah kanan. Save image as. Kita letak lah sama ada di desktop ataupun tempat download. Klik save. Okay, dah save. Masuk dalam dashboard kita untuk kita replace. Gambar ni berada di sebelah kiri atas. Kalau sebelah kanan ni, dia panggil cover lah. Gambar sebelah kiri atas. Dan data, dia ada image file, kita boleh delete, boleh klik untuk kita replace. Okay. Mana tadi eh? Dalam download. Kan? Di desktop eh. Ni. Klik dan open. Kita akan replace lah gambar tadi. Gambar replace. Saya pangkah hari ni. Lambat tu. Baru masuk. Dan kita boleh gunakan keyboard lah untuk betulkan gambar ni. Contohnya, okey dah betul dah, kita boleh view. Okey, gambar dah tukar. Okey, seterusnya, depan ni tak ada lah. Ni, dia ada lokasi. Lokasi ni map. Sama ada dalam bentuk satelit ataupun kita nak letak dalam bentuk jalan raya pun boleh ni. Tak semestinya dalam bentuk map. Okey, contoh ya, saya buat contoh. Okey, dia ada map. Okey. Kemudian, sini dalam bentuk plane. Kalau kita nak dalam bentuk satelit, kita klik satelit. Tapi kalau kita nak dalam bentuk lain, boleh tukar eh. Bawah ni banyak lagi. Traffic dan sebagainya. Contohnya kita ambil dalam bentuk satelit lah. Contohnya satelit, ambil share. Okey. Dan kalau kita nak besarkan, ni paparan dia macam ni je. Kalau nak besar, gunakan mouse scroll ke depan. Kita nak besar paparan ni. Contohnya dia papar kawasan sekolah je. Kan? Okay, kita besarkan dengan mouse. Dah besar, kita center. Ambil share. Besarkan dulu baru kita ambil share dan embed. Okay, saya akan copy. Nampak paparan besar kan? Kalau tak paparan asal, kalau kita nak kecilkan, macam ni, mulai ni. Based kepada macam mana kita nak size. Nak besar, scroll ke depan. Okay, kalau macam ni, bergantung pada kita. Kalau nak besar macam ni, pun boleh. Buat ngam-ngam lah. Contohnya ni paparan yang kita nak. Ambil share, embed, okay, copy. Copy HTML dan saya akan letakkan dalam doc lah, senang. Dalam Google Doc. Faham?
Okey, ambil daripada blank. Boleh letak dalam notepad dan sebagainya. Okey, saya akan paste di sini. Okey. Besarkan sikit. Okey, yang kita ambil, yang ni lah. Selepas pembuka kata, sehinggalah sebelum pembuka kata. Okey. Yang ni je kita ambil. Yang ni, depan dan belakang ni, kita tak ambil lah. Okey. Copy yang ni. Dan kita pergi bahagian map. Ha, ni map lah. Klik edit. Masuk tempat map ni. Ha, kita klik pada lokasi kami. Ha, ni nampak kecil kan? Kita boleh besarkan ni. Okey, data dan yang ni kita buang. Yang asal buang page yang baru. Okey. Tu adalah tengah-tengah pusing. Contoh, kalau kita lihat paparannya kecil lagi, kita boleh besarkan lagi peta kita tu. Okay, view. Okay, peta tak terbit lagi ni. Kalau kita tengok sini lah, ada salah tak? Ah, dah betul dah. Ah, ni capaian internet saya ni. Ah, dia lambat. Okay. Kalau kita nak besarkan lagi, contohnya cikgu kata, oh, nak besar lagi. Okay. Angka. Kita besarkan lagi. Tapi besar ni, besar sangat. Tak cantik. Tak apalah, kita buat contoh eh. Klik share. Embed. Copy. Dan kita letak bawah. Saya buat contoh perbandingan. Paste. Okay. Yang ni yang besar lagi paparannya. Daripada selepas pembuka kata, sehinggalah sebelum penutup kata. Kita copy. Ha, ni cantik dah ni. Tapi kita nak besar lagi saiznya. Boleh lah. Edit. Dan kita akan tukar. Data tadi, kita tukarlah. Okey, buang yang lama. Pilih paste yang baru. Ha, tu paparan lagi, kita panggil lagi dekat lah. Lagi besar. Gambar sekolah tadi. Kita gunakan mouse. Scroll up. Scroll ke atas untuk besarkan. Scroll ke bawah untuk kecilkan. Size. Ataupun kita panggil zoom in, zoom out lah. Okay. Tapi kat ni terlebih ni. Zoom in ni. Sebabnya besar sangat ada ni. Okay. Kalau nak tadi, kecilkan sikit. Macam ni. Bau lawa kan. Okay, copy balik. Dan saya ambil semula. Tadi besar sangat. Copy. Edit semula. Okay, klik pada lokasi ni. Dan kita tukar sumbernya. Okay, paste. Baru. Tapi besar kecil ni bergantung pada kita lah. Kalau kita nak besar, boleh ambil ambil yang saiz besar. Kalau nak kecil, gunakan saiz kecil. Okay, hubungi kami pun sama. Biasanya saya akan ambil kat sini. Ataupun daripada Wikipedia. Tapi kalau kita buat banking untuk cikgu, cikgu tahulah apa alamatnya. Tak perlu kita carilah. Okey, tu lokasi kami dalam bentuk map. Kalau nak dalam bentuk kita panggil dalam bentuk apa? Jalan pun boleh tu. Boleh tukar-tukar. Okey. Seterusnya apa lagi? Ni dah. Okey, data murid. Data murid kan? Tak ada dah yang lain. Okey, data murid di bahagian admin ataupun ikon admin ni. Okey, data yang perlu ditukar iaitu di bahagian maklumat je. Okey, contohnya yang kedua. M tolak 112 contohlah. Okey. Namanya Azmi.
Ini kita boleh ambil daripada data APDM. B1. Arif. Contoh eh. Okey, kita dah copy paste daripada data APDM, letak je di bahagian maklumat, yang lain akan auto lah. Di bahagian rumusan dia akan auto kat sini. Di bahagian analisis akan ada nama murid Azmi tadi. Di bahagian combine pun akan auto ada. Yang lain auto lah. Kita hanya masukkan di maklumat. Yang lain akan auto. Dan contohnya, contoh saya buat yang M tolak 112. Bila murid buat pengisian peringkat sekolah. M tolak 112, dia akan masukkan ID dia. M tolak 112. 112 lah. Okay, contohnya saya masukkan data. Okay, bila murid submit, data tersebut akan dihantar ke form nilam. Dan dia akan capture lah nama murid, darjah apa dan sebagainya. Based kepada data maklumat. Okay, dan data ni akan dihantar ke dashboard pula. Cuma dia memerlukan masa sebanyak 15 minit. Okay, saya refresh dulu. Kita akan boleh lihat lah murid yang baca terbanyak tadi. Ada dua orang lah sekarang ni datanya, iaitu Azmi dan Oyum. Okay, contohnya kita tukar lah. Yang ni Taufik. Okay, nanti dia akan auto nama tersebut tadi kepada nama baru selepas 15 minit. Cuma kalau kita ambil data daripada Google Classroom, ada banyak lah kelas dia jadi 0, 0, 0. Nama kelas pun 0. Sebaik-baiknya kita ambil daripada data APDM. Data APDM dia cantik dah. Contoh lah. Data APDM. Oh, tak buka lagi dia guna ni. Nilam. Okay, analisis data bacaan. Kalau kita lihat sini, analisis data bacaan. Laju sangat. Okay, nilam. Okay, header ni nanti saya tunjuk last sekali lah. Okay, dalam nilam. Analisis data bacaan. Okey, kalau kita lihat sini, D4, D1. Kalau kita nak betulkan, kita kena betulkan dalam spreadsheet. Okey, contohnya di bahagian rumusan. Okey, sini kita kena betulkan bilangan. D1, ni adalah 1. D4 adalah 4. Okey, contohnya ada D3 dan sebagainya. Kita betulkan di bahagian bilangan ni lah. Barulah data ni dia akan cantik. Ha, biasanya kita akan masukkan darjah 1 dulu kan. Okey, nanti dia akan D1, 2, 3, 4, 5, 6. Mengikut rule lah. Bilangan. D4, 4. Contohnya kat sini D5, 5 lah. D6, 6. D3, 3. Ha, barulah paparan pada dashboard kita cantik. D1, 2, 3 dia susun cantik lah. Okey. Ha, sama ni. Dia akan menaik mengikut bilangan. Okey, seterusnya. Okey, seterusnya sebelum kita hantar gambar dan sebagainya yang kita dah siap ni ke pages yang ada, kita kena buat counter pelawat. Kalau tak nak, kita klik delete je. Ni untuk counter pelawat. Dia penting jugalah sebab kita nak lihat dashboard ni adakah digunakan ataupun tidak oleh murid-murid. Kalau nak, kita akan create Google Analytics. Kalau tak nak, kita klik dan delete sahaja di keyboard kita. Okey, contohnya kita nak dah. Saya tengok check dulu ada. Tak ada lagi. Tak ada soalan lagi. Okey, saya nak create untuk counter pelawat. Jadi saya akan buka
new tab. Kita akan type Google Analytics. Google Analytics. Ataupun type bahasa Melayu tak apa. Analytics. Tak apa. Dia boleh cari. Okay, Google Analytics. Dia akan keluar yang ni lah. Klik pada Google Analytics. Cik, suara bunyi lagi kau. Internet macam slow ni. Okey, okey. Cik. Ya. Yeah. Okey. Suara bunyi. Okey. Sebab di Google Meet aku dia buat macam ada tanda seru dah. Ha. Yeah. Okey. Bunyi. Itu line Cikgu Sarik tu. Line Cikgu Sarik kita orang okey je. Okey, okey. Dia ada tanda seru tu biasanya dia buat your audio setup is causing echo depan kemudian internet line. Tapi kalau okey tak apa lah. Okey, di Google Analytics ni kita ni macam data studio tadi lah. Kita klik pada start. Data studio dia register untuk kali pertama. Ni pun macam register untuk kali pertama Google Analytics. Start. Okey, nama contohnya nama kita. Okey, Google Sarik. Enter eh. Okay. Bawah dia ada button next. Ini account nama lah. Next. Okay. Kemudian yang ni barulah nama PSS ataupun nama sekolah. Okay. Contohnya saya akan namakan sebagai PSS SK Seri Ampang Muda. Kemudian di bawah dia ada show advanced option. Okay. Tick. Untuk kita enablekan universal analytic property. Tick. Okay, sini kita masukkan datastudio.com je. Datastudio.com. Okay. Bawah lagi dia ada button next. Okay, yang kita nak pilih untuk kategori. Okay, klik kategori ni dia ada job education. Kemudian size large, very large dan kita nak ukur 3 item ni. Okay, create. Okay, untuk kali pertama tick pada I also accept dan I accept lah. Okay, kena tunggu. Okay, yang ni kita close je. Dia ada button close eh. Sepatutnya dia ada pangkah ni, ni line saya ni. Plus, yang ni pun untick all and save je. Tick. Okay, seterusnya, ni ada sepatutnya paparan dia ada button back. Sebab line tak cantik ni, kita klik back. Paparan tak ada. Kalau yang ni ada kan, button back. Ni aku keluar macam arrow ni. Arrow ni sepatutnya back lah. Simbol back. Klik back. Dan sini GA4 kita tukarlah. Klik, dia ada UA. UA. Okay. Ni dia keluar macam ni, macam disable. Kita klik je kat mana-mana. Klik, dia akan jadi warna putih balik. Dan di bahagian tengah ni kita nak ambil tracking info. Tracking info, tracking code. Okay. Kita tunggu jap. Dia buat ni page view in last 60 day. Tak apa. Okay. Kita nak ambil tracking ID. Copy je. Copy tracking ID. Masuk dalam dashboard. Kita pergi bahagian file. Report setting. Dan di bahagian report setting ni dia ada Google Analytics ID. Paste je. Paste. Dah. Kita add data. Dari, kita nak tarik balik daripada Google Analytics. Klik pada Google Analytics dan bagi kebenaran terlebih dahulu. Authorize. Okey, Cikgu Sarik tadi. Kita cari yang UA. UA, all website data, klik add. Okey, ni kita tunggu dia sekejap. Dia akan auto masuk dan kita akan gunakan cat lah.
Tapi ni don't show, add to report. Tapi kalau biasanya kita akan gunakan chart, ambil total. Tapi kalau kita dah gunakan dashboard ni, kita klik pada jumlah pelawat. Klik dan dia ada di sebelah ni data, all website data, kita tukar. Daripada yang bawah ni kelabu, kita ambil yang kurang kelabunya. Klik dan dia akan keluar jumlah pelawat. Kosonglah untuk masa sekarang. Okey. Kita dah ada pautan pantas, kita dah tukar ID maklumat murid. Jadi data ni dah complete. Jadi kita nak supaya kenali PSS ada headernya. Jadi di bahagian utama ni kita akan jadikan ia sebagai page, kita panggil apa? Sebagai tema lah, tema. Klik edit, bawa mouse, bawa pada atas menu, atas je, klik dan drag. Okey. Jadi dia akan select all atas header ni. Okey, bawa mouse mana-mana tempat, klik sebelah kanan dan kita akan make report level. Jadi bila kita view semua pada pages-pages, asalkan ada pages, kita tambah je pages baru, dia akan auto ada yang kat depan ni. Ilam aktiviti PSS. Okey, contohnya 2025. Ha, dia tak adalah pages atas ni. Panggil header lah. Sama je. Okey, kita buat satu untuk semua. Okey, seterusnya. Okey. Seterusnya, mana lagi? Habis lah ni. Tu, sampai sini dah habis. Ha, kecuali contohnya kalau kita nak ajar cikgu macam mana nak tukar. Contohnya di bahagian carta. Ha, di bahagian carta organisasi kan. Dia ada, ni dalam bentuk tag je. Klik edit. Ha, ni kita ajar cikgu tukar. Contohnya highlight. Ha, masukkan perkataan. Tag dia. Highlight, tag. Ha, guru besar kepada pengetua. Edit je. Highlight dan rename. Kalau nak masukkan gambar, dia ada button ataupun icon image atas ni. Klik upload je. Contohnya untuk guru besar tu kita nak masukkan gambar kan. Okey, contoh ada gambar ni. Dua. Okey. Contoh. Contoh ni adalah guru besar contoh kan. Guru besar adalah klinik. Okey, contohnya kita pun letaklah kat sini. Okey, besarkan. Okey, contoh. Ni kita rename. Okey, dan sebagainya. Ha, boleh masukkan gambar-gambar-gambar dan sebagainya lah. Kiri kanan boleh selang-selang dan sebagainya lah. Nampak. Okey. Nak masukkan contohnya seterusnya. Aktiviti PSS. Ha, ni setiap bulan. Ha, ni contohnya setiap bulan. Sama ada kita nak masukkan gambar, masukkan YouTube, masukkan Google Slide dan sebagainya. Contohnya yang ada ni adalah Google Slide. Okey, untuk masukkan Google Slide. Okey. Tambah. Ha, biasalah. Sama ada kita pergi bahagian Google App, dia ada slide. Ataupun kita nak masukkan YouTube. Ha, tambah, kita tambah YouTube dah. Sebabnya Google Slide ni dah ada dalam penerangan sebelum ni. Okey, saya contoh YouTube. Kita nak masukkan untuk aktiviti bulan Februari ni menggunakan YouTube. SK Seri Ampang Muda. Okey, saya masuk dalam YouTube ni. Paste. Kenapa tak masuk? Okey. Search. Okey, kita akan ambil yang terkini lah. Mana yang terkini ni? Okey, saat ni video persaraan. Okey, contohnya yang ni lah. Okey, untuk ambil, kita nak jadikan video ni adalah contohnya aktiviti bulan Februari. Okey, kita klik. Dah pilih video.
Dia bawah ni dia ada button share. Kita klik share dan kita copy. Ha, pautan kita copy dah. Okay. Kami kita akan pergi bahagian edit. Dia ada embed. Embed website. Ha, dia ada URL embed. Kita klik. Bawa mouse kita letaklah kat mana-mana. Contohnya bulan Februari dah. Like warna biru tu. Kemudian dia akan keluar data dan kita paste lah. Okay. Ha, dia akan ambil masa. Okay, dah masuk. Letak belakang lah. Click order send to back. Warna biru ni delete je. Ha, delete kotak warna biru. Dan kita boleh view. Ha, ni contohnya kita masukkan video ataupun dari daripada YouTube, daripada Google Drive, mana-mana boleh masukkan. Okay. Google Slide ni macam biasalah kita klik blank ataupun dia bila kita dah make a copy tadi dengan autonya dia ada ni. Contoh PSS Januari. Kita boleh klik dan open. Ataupun double click tak apa ni. Double click dan kita make a copy. Saya make a copy entire. Saya buat contoh eh. Ni bulan Mac. Bulan Mac. Okay. Okay, ni adalah untuk aktiviti bulan Mac. Kita boleh masukkan teks dan sebagainya. Dan kita pergi, kita nak letak di bahagian bulan Mac. Okay. Fine. Kita kena publish to web. Klik publish to web. Dia ada start, restart. Okay, yang ni kita nak every second. Klik publish. Okay. Dia akan bagi pautan kepada kita lah. Copy. Sama tadi. Kita akan gunakan U-Embed. Sini. Sebelah gambar lah. Klik URL embed. Kita akan letak bulan Mac. Okay, contohnya ni. Klik drag. Gunakan kotak biru sebagai rujukan kita lah. Dan data tepis. Okey, masuk dah. Okey, dah masuk. Kita klik untuk letak di belakang sekali. Send to back. Dia akan ada warna biru ni. Tekan warna biru, tekan delete. Kita nak replace. Ni saja saya buat contohnya. Ada macam ada kotak lah untuk senang untuk kita nak ukur. Okey. Ini kalau kita tukar gambar dengan sendirinya akan bertukarlah, dia akan auto. Contohnya kita nak replace. Replace image daripada URL. Contohnya saya nak pilih unit uniform penangkap. Contohnya image. Okay. Copy image address. Kenapa tak bagi? Oh, patut pun HTML. Sihirlah. Desktop. Contohnya, saya nak replace. Nak replace gambar yang pertama supaya paparan dia lainlah sikit. Ha, dia dalam gambar pertama ni dia keluar lain dulu. Saya akan replace. Replace image by upload daripada komputer lah. Desktop. Okay. Okay. Image dah masuk. Jadi bila kita refresh page ataupun loading page, gambar pertama yang akan muncul, gambar yang baru kita letak tadilah. Okey, kita lihat kepada aktiviti bulan Mac. Okey, dia akan keluar gambar yang baru kita letak tadi. Itu kalau kita tukarlah. Kalau kita nak tukar gambar.
transition pun sama. Kalau contohnya dia dalam bentuk ni, kita nak tukar eh. Jadi bahagian transition. Okey. Kita klik kat luar ni. Ha, kalau kat sini dia tak keluar. Kita klik kat luar. Klik kat luar, dia ada transition. Klik. Contohnya dalam bentuk cube, kita nak daripada slide. Slide from right, contoh. Apply to all slide. Dan bila kita refresh, kita lihat perbezaan dia lah. Dia akan slide. Ha, bukan dalam bentuk cube. Lihat kepada aktiviti bulan Mac. Ha, dia akan slide lah. Okey. Seterusnya, tak ada soalan lah. Nyak ni. Seterusnya. Cikgu. Cikgu. Saya ada soalan, cikgu. Okey, ada soalan. Okey, okey. Saya stop dulu. Tentang apa ni? Bacaan yang merah tu yang dekat luar tu. Bacaan terbanyak tu. Ataupun dalam okay. tu ada bacaan setiap bulan yang bertukar-tukar tu kan? Macam mana nak update tu? Okey, saya share okay lah. Entire screen, share screen. Okey, contohnya yang terbanyak. Bacaan terbanyak dah. Yang setiap bulan. Betul tak? Yang terbaik ni, dia baik bulanan. Okey, contohnya sekarang ni kita lihat pada pembaca terbanyak Januari Taufik. Kemudian untuk bulan September Azmi, dia based kepada Google Form tadi. Pada bulan berapa. Dan macam mana kita nak contohnya tahun depan 2021. Okey, saya klik edit. Kalau kita lihat ni, saya gunakan filter dah. Okey, klik pada September ni. Kita boleh lihat formula dia di data, dia ada filter. Di mana jika ada nah, murid yang salah ID, saya akan buang. Dan saya nak tunjukkan hanya bulan September sahaja di sini. Okey, klik pencil. Kita boleh lihat. September include timestamp between 1.9.2021 hinggalah 29.2021. Tiba-tiba kita berubah tahun. Tahun depan kita kena tukar ni. 2021 ni kepada 2022. Yang ni pun 2022. Bila kita save, paparan Azmi tak ada dalam paparan sebab dia 2021. Ha, kalau kita berubahlah tahun, contohnya untuk tahun depan kan. Kita nak paparan pada bulan semasa. Ha, kita kena ubah. Dia setiap Oktober, November ni semua ada filternya. Contohnya Disember kan. Dia akan ada filternya iaitu Disember. Between 1.12 hinggalah 31.12. Ha, ni saya nak betulkan balik yang September tadi. September filternya iaitu between 2021 lah. 1.9.2021 hinggalah 30.9.2021. Ha, ni kita gunakan filter sahaja. Untuk yang ni cikgu tanya kan? Ke yang mana cikgu? Pembaca setiap bulan. Betul ke tak ni? Betul. Ha, betul tak? Dengan yang dekat luar tu, yang warna merah tu dia akan update auto ya cikgu? Warna merah? Yang dekat luar, yang dekat utama tu. Okey, utama. Okey, utama ni dia base kepada analisis. Okey, kalau kita lihat, saya tutup ni. Kalau kita lihat kepada kita punya data source. Okey, saya ambil, kalau kita nak ambil yang ni, yang hanya data terkini, yang data lama tak boleh ambil kan. Jadi saya ambil analisis. Bila cikgu top up di bahagian combine ni, semua dia akan kira di bahagian analisis. Jadi analisis ni saya akan ambil nama dan jumlah bacaan. Jumlah bacaan. Jadi dia akan auto sini. Jumlah bacaan. Jadi kalau contohnya dia terkumpul daripada 2020, 2021, 2022,
Tapi kalau cikgu nak lihat hanya tahun tertentu sahaja, kena gunakan filter macam tadi. Contohlah, untuk tahun tertentu, kita tak boleh gunakan analisis. Kita kena ambil daripada form nilam, sebab form nilam ni dia ada timestamp. Okay, contohnya saya nak ubah. Kita nak tunjukkan tahun 2021 sahaja. Okay, jadi klik pada pembaca terbanyak, source ni. Daripada analisis, dia ada source analisis, kita cari source form. Klik dan kita cari yang form lah. Rumusan, rak buku, form nilam. Klik form nilam. Okay, dia akan keluar scroll down. Okay, nama filter. Buang dulu nama filternya. Okay, kalau kita lihat ni, Taufik. Okay, view. Okay, nampak tak? Atas tak nampak. Kita klik edit view lah. Paparkan nombor satu tu tak nampak. Klik semula, dia ada bahagian style. Okay. Dia tergelam. Kalau tergelam, gunakan keyboard lah, senang. Macam tu. Tolak ke bawah. Okay. Sekarang ni dia paparkan 2021 bulan 9, bulan 1, bulan 9, 2021. Kita nak paparkan contohnya tahun depan kan, 2022. Macam mana kita nak filter supaya hanya tahun semasa sahaja dipaparkan? Kita gunakan timestamp lah. Edit, klik pada jumlah pembaca terbanyak ni. Okay, kemudian bahagian data kita scroll down. Dia ada bahagian filter. Klik filter. Create filter. Kita buat kat sini tahu. Contohnya 2022. Hanya tahun depan saja kita nak paparkan. Yang tahun 2021, 2020 kita tak nak paparkan. Kita buat 2022. Include, select field. Kita carilah timestamp. Conditional. Okay, between. Okay, klik between. Okay, kita ambil daripada bulan 1. Tukar ni. 2021 ni daripada bila? Okay, 1 Januari 2022 hinggalah. Hingga bila? Februari. Okay, Disember. 31 Disember. Klik save. Itu kita gunakan filter je. Daripada bila sampai bila. Jadi bila tahun 2022 barulah data tu dipaparkan. Yang sebelum-sebelum ni tak ada lah. Contohnya kita akan tukar sini. Okey, ini kita buat contoh 2022. Okey. Saya refresh. Bila ada tarikh ataupun tahun 2022 sahaja dipaparkan, yang lama-lama kita boleh tinggal. Itu kalau nak gunakan filter. Ni kita kena custom lah ni. Ada apa tu. Kita klik, edit, tolak atas sikit. Jack tak boleh tengok tu. Okay, ada soalan lagi tak cikgu? Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Untuk yang apa nama responses tu. Okay. Saya ada masalah ID pengguna ni, dia masukkan email. Okay. Okay, jadi boleh tak saya cadangkan dekat C tu, dekat kolom C ni. Okay, kolom C. Okay, kita ambil 10 left saja. 10? Left 10 saja. Gunakan formula left 10 saja. Jadi sini dia masukkan email. Okay lah, dia akan masukkan email sini. Dekat sini akan baca 10, dia akan dapat ID dia lah. Boleh. Cuma ni sekarang ni, kalau boleh kita tak nak guna yang panjang tu. Bila kita guna panjang, jadi beban kepada murid sebenarnya. Tapi murid akan penuh, isi penuh. Kalau murid isi penuh, kita buat Ctrl F. Kita boleh delete.
Kita buat contohnya dah 10,000 kan, masukkan data. Kita buat sekali je, Ctrl F, find, contoh dah saya buat. Tapi saya tukar kat situ, formula tu saya tukar kat situ lah, ambil left je. Ambil left, boleh juga. Ambil left 10 je, 10 sampai. Tapi ada juga yang kurang je tu. Ha? Ada yang lebih tak? Ha, kalau yang ngam-ngam ada. Tak apa. Semua kurang, semua 10 je. Ha, 10. Ha, boleh juga. Sama dengan left kan? Boleh. Ambil daripada B. Ambil daripada B. Sama je, cuma kita guna apa? Kita ubah formula tu left 10 apa? 10 ni lah. Yalah, 10 dengan M tolak M to M1 tolak tu kan? Sama campur semua. Nombor. 8. Dia 10 aksara, 10 aksara. Ya, 10. Boleh. Saya settle masalah tu. Jadi murid masukkan email ataupun masukkan tanpa email, dua-dua boleh baca kan? Dua-dua boleh baca. Lagi senang lah. Okey. Cadangan je lah tu. Ya, cantik-cantik tu. Okey. Okey, soalan seterusnya. Kalau tak ada habis dah ni. Dah siap ni. Macam mana cikgu? Ada soalan lagi? Contohnya data tak tally kan? Data tak tally ni berpunca daripada sini je. Combine. Yang ni. Sini saya tak ada. Dulu yang lama, dia bukan baca CC, dia baca B. Kalau kita lihat dalam form nilam, B ni, ini adalah tempat bahaya sebab dia ada yang jarak di bahagian belakang ni. Nampak tak jarak ni? Bila ada jarak, data dia tak boleh baca. Jadi kita kena baca yang C. C ni memang dia auto dah trim. Kalau kita lihat ni dah trim. Yang ni jarak. Takkan kita nak delete manual. Kita kena ambil yang C. Kalau sebelum ni ada yang formula saya ambil yang B. Bila B data tak tally lah. Nama betul. Tapi ID salah. ID pengguna salah. Nama betul, keluar nama. Contohnya saya ambil yang ni jarak kan? Yang ni tak jarak. Okay, saya paste. Okay, nama tak jarak. Tapi nama sini akan keluar nama betul. Jadi data tu, data nama lebih tapi jumlah bacaan sedikit. Ni lah sebab saya dulu saya ambil yang ID pengguna rupanya. ID pengguna ni dia tak boleh. Kena ambil ID sistem. Okey. Tu data tak tally. Ramai data tak tally hari tu. Bila melibatkan ID pengguna, murid isi salah. Ada yang jarak, ada yang tak jarak. Kena ambil sini ya. C. Di bahagian combine ni kena tukar lah. Ni saya ada buat tutorial, copy je. Sampailah bahasa. Copy, letakkan dalam nilam yang lama. Ada sistem nilam yang lama, copy paste je. Di bahagian combine ni, data daripada bahan bukan buku sampailah lain-lain bahasa. Yang ni yang telah saya betulkan lah. Cikgu copy dekat ni boleh tak? Dekat copy kan dekat ni, dekat message. Cikgu make a copy je daripada mana-mana. Ni sama je. Ni yang saya dah betulkan daripada Miley dan formula ini. Baru ni sebab saya punya B. Cikgu copy je. Contohnya cikgu ambil di bahagian yang untuk tempahan ni. Okey. Cikgu pergi bahagian data source-nya. Ni sekarang ni kita nak betulkan yang nilam. Kalau sebelum ni data tak sama kan? Cikgu pergi bahagian data source ni. Okey, cikgu pergi bahagian combine. Okey, dia daripada bahan bukan buku, cikgu klik sampailah lain-lain bahasa. Sampai ni. Okey. Copy, letakkan dalam source cikgu. Sebelum ni cikgu ada source kan? Cikgu ada. Replace. Jadi barulah dia betulkan balik. Sebab kalau sebelum ni data kita dia baca C BB bukan C. Betul dia baca bila dia baca C baca B
B ni ramai yang murid kita salah isi. Ada yang jarak dan sebagainya. Jarak tu menyebabkan data tak tally dengan nama murid. Nama ada. Contohnya ada nama 10. Tapi data ni dia baca hanya 8 ID pengguna. Jadi kena ambil ID murid ataupun ID sistem. Ataupun nama terus. Selain daripada B ni. Sama ada ambil C ataupun D. Ha, jadi sekarang ni saya ambil C lah. Yang telah saya trim. Ya, betul. Ha, okay. Kita ambil yang ni. Okay. Ramai yang tanya gitu, kenapa tak tally kan? Nama baca dah 100, di bahagian satu lagi 80 sahaja. Ha, tu. Data ni tak tally daripada ID pengguna dengan ID sistem. Kena ambil ID sistem lah. Di bahagian combine ni, ha, data ni. Yang ni yang terkini ni. Ha, saya check hari tu. Oh, rupanya ramai yang murid salah isi. Betul. Ada yang jarak belakang ni ada jarak ataupun depan ada jarak. Ada nombor tak cukup. Nombor tak boleh baca dah. Sistem tak boleh baca. Situ je kena ambil yang bahagian trim. Faham. Okey, ada soalan lagi? Cikgu Sarit, saya ada buat yang bawah ni. Okey. Bahagian bawah ni saya ada buat senarai pembaca terbanyak untuk guru. Okey. Okey, jadi macam saya gunakan form yang berbeza boleh masuk tapi macam benda tu tak tally lah, tak masuk ke ruangan yang betul. Maksudnya kita kena nama, add lagi lah. Kena add macam mana? Okey, contohnya untuk guru. Saya buat guru bawah sama dengan yang murid. Ah. Okey, contohnya saya ambil satu data maklumat kan. Okey. Ni adalah guru kan. Contohnya Azmi. Lah. Azmi adalah guru kan? Okey. Adalah hari ni kan? ID ID G. Ha? ID okay, contohnya G. ID ni G. Okey. Ni formula kena tukarlah G juga. Okey. Contoh. Okey, Azmi guru kan? Sekarang ni kita nak letakkan di bahagian pembaca terbanyak. Guru. Kita boleh copy ni. Saya copy yang akan, tu. Kita akan kecilkan sikit, kita bagikan. Okey, saya Ctrl C, Ctrl V. Yang atas adalah murid kan? Yeah. Ataupun semua. Okay, yang ni adalah guru. Guru bawah. Jumlah metrik ini kepada jumlah bacaan. Jumlah. ID pengguna pun boleh. Count. Okey. Jumlah bacaan. Okey, contohlah. Yang ni kita akan filter dia. Masukkan bawah lagi 2022, tak mahu lah. Nak semua. Okey, dia ada murid dan guru kan? Ya. Add filter, kita hanya nak guru saja. Create filter, namakan sebagai guru. Include, select fill. Dia ada tingkatan. Kalau kita lihat sini, tingkatan membezakan kan. Okey, kita ambil tingkatan. Okey, conditionalnya contain, dalam ni guru. Ya, guru. Okey. Save. Okey, dan nama murid ni kita tukarlah kepada nama guru. Nama murid tukar kepada nama guru. Okey. Tak keluar pula. Keluar. Refresh dulu. Ya. Okey. Okey, dah keluar. Ni untuk guru lah. Yang atas ni kita nak filter untuk murid. Klik. Ni yang murid.
hanyalah kita kena setting lah. Turun bawah, kita buang 202. Sama macam tadi juga. Kita nak membezakan. Yang atas adalah murid, yang bawah adalah guru kan. Kita yang ni kita boleh ambil create kereta, namakan sebagai murid. Include tingkatan. Ataupun kalau kita tak nak include, kita exclude. Boleh. Exclude, select field, tingkatan. Selain daripada conditional, kita contain. Contohnya guru. Kita tak nak ada guru dalam kumpulan ni ataupun dalam group ni. Dalam tingkatan kita nak buang guru. Save. Jadi tak adalah guru dalam ni. Ataupun kita nak include. Okay, kita refresh. Tak ada. Refresh. Kita hanya buang exclude guru dah. Eh? Saya ambil data daripada mana ni? Lupa tadi. Source form nilam. Form nilam dia ada guru dengan D. Okay, kalau dah contohnya tak keluar. Macam ni dia tak keluar kan? Okay, kita check. Sebab dia masih baca 2022. Angkat dulu. Filter 2022. Okay, dan kita view balik. Okay, jadi atas ni adalah nama murid ataupun pembaca terbanyak untuk murid. Bawah ni pembaca terbanyak untuk cikgu lah. Okey, seterusnya cikgu, soalan lain. Tu kita gunakan filter. Boleh cikgu? Mana yang ni pakai Google Form yang sama cikgu kan? Google Form yang sama, cuma filter atas yang pertama ni kita untuk murid, kita exclude guru. Yang bawah untuk guru, kita include guru. Sebab data source kita ni, dia ada D1, D2, D3, D4, P, pra, peralihan dan sebagainya. Kalau guru, semua guru. Selain daripada D ni, jadi filter kita nak sama ada kita include guru ataupun kita exclude guru. Sebab kita nak membezakan user ni sama ada dia cikgu ataupun bukan cikgu. Kalau bukan cikgu, murid lah. Kan? Boleh tu? Ataupun kalau daripada nama kelas, jika bukan no ataupun is no. Ni kalau nama kelas lah, kita nak membezakan cikgu tu, user tu cikgu ataupun user tu murid. Contohnya kalau lah kita nak murid, kita nak pilih nama kelas, not no ataupun is no. Kalau kosong, biasanya yang ni je. Yang paling senang di bahagian tingkatan. Ataupun ID system, kita nak bermula dengan M ataupun bermula dengan G. Boleh juga. Banyak kalau kita nak gunakan filter. Boleh cikgu? Ataupun nak tengok yang lain? Saya buat. Saya buat dua form cikgu. Dua form? Dia cuma masalahnya dekat yang apa? Data source kita yang Excel tu. Dia masuk tak Excel. Ikut Excel tak ikut. Ke spreadsheet? Excel? Excel tak auto? Spreadsheet. Spreadsheet baru dynamic. Saya pakai spreadsheet yang copy yang sama. Tapi untuk guru lah. Tapi dia tak tally masuk dekat bahagian yang betul lah ikut form tu. Tu yang saya confuse tu. Yang ni okey dah. Saya stop present. Cikgu share dah? Boleh. Cikgu share screen. Okey, cikgu yang ni kan? Okey. Ni guru punya. Okey, dia saya dah present ni. Ada kan? Okey. Okey, ni guru punya. Jap, saya besarkan. Nampak tak ref? Tu kenapa ref?
Sekejap. Okey. Ni dia tak, dia timestamp dia yang dia ikut. Dia dekat timestamp dia yang dia ikut. Yang lain nama. Kenapa ref tu? Cikgu punya tu C tu kenapa ref? Oh. Cuba klik ref atas. Tu. Bawah. Bukan-bukan. Bawah pada yang warna merah tu cikgu tilik bawah dia. Bawah yang mana? Yang? Bawah pada warna merah. Kan ada bawah. Bawah. Highlight gilik. Bukan yang merah. Merah tak nak. Bawah merah. Bawah merah ni? Bawah merah, ya. Data gilik. Data override tu. Pada merah. Override. Betul. Oh, ya ke? Tapi ni data cikgu ni? Tak apa. Tak apa. Highlight gilik. Dia override. Sebab cikgu buat kemasukan ikut kita panggil backdoor. Ni kena delete kan ni semua? Ada effect tak? Ada effect tak dekat portal nanti? Kita delete je. Tak apa, tak ada effect. Dia auto tu data tu. Tapi kalau kita buang kat sini, yang sini hilang kan? Yang nama guru, keterangan semua ni akan hilang kan? Tak apa, nanti tengok formula dia. Auto tu, cuba masuk. Kejap, saya buang tak apa ke? Kalau takut hilang, apa kita boleh edit balik tu? Boleh redo balik cikgu, tak apa. Buang je. Okay, boleh. Boleh redo je balik. Sebab dekat portal ni. Tak apa. Dekat portal cikgu-cikgu dah tengok dah dia punya ni kan. Takut saya kan. Boleh restore balik. Tak apa. Boleh. Okey. Tak apa. Okey, saya try . Delete lah ya. Delete. Banyak tu. Okay. Bahaya delete tu. Habis lah. Risau saya. Delete je. Jangan menangis nanti kan. Nangis lah. Hilang nanti. Tak apa, nanti saya keluarkan balik lah daripada Google Form. Kau saja je rasik . Takut saya nak delete. Kejap lagi andu lah. Boleh. Banyak dah. Okey. Alah. Tengok. Tu. Okey. Yang ref tadi. Formula dia. Formula tu. ID system. Dekat ID . Ya. Ni. Okey. B2. Tukar C. Tukar C ni. Ya. Yeah. C2 okay. C. Ni daripada awal lah ni C. Cuba C. Okey. Kenapa? Itu dekat mana? Dia ada substitute B2B, betul tak? Betul. B2B dekat form responses. Form responses B2B. Tarik dari sebelah. Jadi ada salah kat mana ni? Nak betulkan? Tu dekat yang C tadi. C. Undo balik. Undo balik. Undo balik apa? Undo je. Tu anak mana atas sebelah kiri. Kat mana cikgu nak betulkan? Tu atas tu undo. Cikgu anak panah dulu. Okay. Sebab dia ada formula lain tu selain daripada array ni. Cikgu ada masukkan formula lain. Aduh. Akut saya dah. Back lagi. Back je. Ataupun restore balik. Boleh back ke tak? Boleh. Ni, ID system dah. Tadi saya ingat cikgu ada masukkan formula lain selain daripada ID system ni kan? Dah. Ni tadi dah. Cukup dah. Dah. Tengok dekat. Ini ni form sponsor. Ada lagi. Ada lagi belakang. Ada lagi formula lain. Ni. Concatenate. Ni bawah dia kan? Tapi concatenate ni bawah dia ni kan? Mana? Ada lagi bawah tu. Concatenate ni. Kat sini. Kenapa kau connect ke bawah? Tak. Concatenate yang bahagian ni kan? Untuk yang ni kan? Tapi sebab kenapa ni saya tak duduk row bawah. Ada cikgu masuk lagi. Tak habis lagi ni delete ni. Yep. Sorry. Allah Akbar. Tapi tak ada formula cikgu tadi.
Sebab yang ni, kalau kita lihat ni, ni hanya nak betulkan contohnya kita nak trim. Masa boleh pasti. Boleh. Yang yang ni yang cikgu ada cikgu minta. Contohnya kita nak ambil left. Hmm? Left daripada B tu kita nak ambil berapa tadi? 10. Ada berapa? 10 kan aksara. 10. Masukkan ID formula kena left. ID formula. Tak. ID system. Ha. Macam mana cikgu yang masukkan tadi? Left. Ada tak yang bagi cadangan tadi? Siapa tadi cikgu? Cikgu Bidin. Cikgu Bidin. Okay. B2B kan? Kari formula tu substitute tu tukar left. Left, okey. Si B lah tukar B2B. B2B. Padam semua yang yang kosong-kosong tu padam. Abang. Ambil B2B. Kaya kena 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 letak kena ambil jap. Kena tengok balik lah. Kena buat. Okey. Cuba klik B2B, koma 8. Koma 8. Koma 10 ke? 10 ke? 10. 10. Enter. Ni belakang ni tak apa eh? Betul? Tak apa. Cuba enter. Okey. Alright. Masuk. Alhamdulillah. Kejap. Okey. Okey, berat tu. Juga power. Betul. Okey. Cuma yang bawah sekali ada tak? Macam ni, tak ada, tak masuk lagi data yang bawah. Yang ni. Tu kosong kan? Tak, tak lepas lagi. Tu saya nak tanya, apa masalah dengan form saya? Dia lari ke sini. Cikgu dah edit. Edit form lah ni. Edit form ni. Cikgu dah kacau form ni. Dah kacau form. Lari. Sekarang saya nak ubah kat sini, boleh ubah ke? Tak boleh. Tak boleh. Kena ubah di form. Oh. Edit form. Masuk dalam form. Form dekat form eh. Form. Dia ada form atas. Ada. Tu sebelah dia tu. Bukan. Tak. Dalam spreadsheet ni dia ada form ni. Tu. Ya. Klik form tu. Dekat dalam menu. Ya. Tu ada form menu. Tak. Sebelah tu. Sebelah tu. Sebelah tu. Bawah tulisan nilam. Bukan form, sebelah form. Sebelah. Form. Sebelah tu. Edit form tu. Edit form. Ya, betul. Ya Allah. Malu. Amat kat mana nak betulkan? Setting ke apa? Okey. Cuba klik klik situ. More. Dia ada kan dia dekat kan tu setting kan yang kan bukan setting bukan tak ada back ni dia ada history dia juga kat mana ni saya nampak ada macam setting dia. Google Form pun sekarang dah baru tu yang itulah Google Form pun dah baru dah setting. Google Form pun dah ni pun dah baru. Back ni. Undo. Tak apa kan? Bila cikgu ubah. Kena undo sampailah cikgu tahu bila cikgu ubah. Oh ya. Aduh. Effect tak respons? Effect tak respons? Tak ada. Tak ada. Dia dah masuk dalam data ni tu. Ni untuk Google Form je. Oh. Cikgu ingat tak apa cikgu ubah? Okey. Cikgu ada, saya cuba. Cikgu ada buat penambahan kan dalam Google Form? Ada. Dia apabila buat penambahan, yang kita tambah tu dia akan top up pada kolom terakhir. Tak masuk tadi, boleh masuk celah-celah. Dia tak ikut susunan. Okey. Saya faham. Okey, saya betulkan yang tu nanti. Boleh. Tak apa, okay. Cikgu tak payah ubah. Cikgu tambah kolom tapi kumpulkan semua.
Hari balik lah. Macam tu je sebab kita tak boleh nak ubah lah. Balik. Okay. Yalah, kena hari balik. Ya. Yeah. Contoh tadi nama penuh cikgu kat mana? ID. Contohnya ID kat mana? Di bahagian yang bawah. Okay, ni? Yang bawah. Yang bawah. Yang ni okey, yang bawah. Yang bawah tu dia duduk, dia dah pindah ke kolam mana? Ah, dia mana? Dah pindah ke kolam sini. Ha, cikgu ambil array. Ha, ambil yang ni, array letak sana. Oh, ni bukan, tarik ke sana? Bukan, sini, bukan sini. Daripada sana. Pergi, daripada? Pergi balik, daripada, daripada sana. Okay, lagi. Nama, nama ID. Daripada sini. B218. Bawah tu je. Bawah 218. Sambung. Tak nak yang tu. B218. B. Bawa ID lah. ID yang bagi guru tu. Ya, yeah, sama dengan. Buat formula sini, ya? Tak? Yang sana letak sini. Tarik je sama dengan. Oh, buat formula. Okay, okay. Okay, sama dengan? Array formula. Array. Array. Okay. Kotak dia ke tadi ke mana? Ambil kotak tadi. L, L. L. L, L, 218, L. Klik dekat L, 218. L, 218, titik bertindik L. Titik bertindik L. Oh, tutup kurungan. Tutup. Enter, tutup lah. Tutup enter. Tutup kurungan, enter. Dia akan pindahkan. Kena ada. Yelah. Nama penuh pun sama lah. Nama penuh pun kita boleh array balik lah. Array balik lah. Okay. Terima kasih. Alhamdulillah. Okay. Terima kasih banyak. Sama. Akbar. Okay. Saya stop present ya ni. Boleh tidur lena dah. Okay, soalan-soalan lagi. Sebab nanti dalam bengkel buat tu. Nama ni. Macam mana? Cikgu Din? Tak, sakit kepala kalau tak data tak sama ni. Data tak sama, sakit kepala. Betul. Nanti bila kita buat bengkel nanti cikgu tanya ni macam-macam ni. Ada soalan cikgu kena tanya dulu. Sebelum cikgu bengkel tanya. Ada soalan? Yang data studio dah elok ke tadi tu? Okey lah. Cuma tadi, untuk yang pertama kali ni, yang berlaku tadi, data source yang original, dia tak boleh nak detect. Ni yang data utama ni, ni malam ni lah baru jumpa tu. Yang data source yang original, dia jadi tak boleh nak tak boleh copy. Boleh copy tak, tapi sebenarnya ni tak apa aku tengok ni lain macam ni data studio ni. Report editor can create chart using new data source and can edit not coloring. Select data source to add. Jadi kalau lah kita tahu ni tak ada masalah. Yang ni cheese, yang ni rumusan, yang ni rak buku maya, yang ni Google Form, yang ni rujukan GPM. Tapi kalau yang cikgu baru nak copy, tak memang tak tahu lah. Ajeng lah. Ajeng lah sebab sos original dia tak keluar, tak papar. Mampu kerah. Jadi cikgu kena ambil nota lah yang tu. Penceramah kena tahu. Yang pertama, rule yang pertama tu apa? Rule yang kedua apa? Rule yang ketiga apa? Susah lah cikgu nak ikut ni. Sebelum ni okey ke malam ni? Dia nak bagi tugasan untuk JU. Nak suruh pening sikit. Sebab saya cuba buka data studio lain. Sama macam ni. Sosnya tak boleh nak cari. Lepas ni untuk helpdesk. Helpdesk dashboard ko. Jeng lah. Cikgu Ding. Kan? Takut malam ni tu. Rasanya malam ni tu. Takut lain tu problem. Sebab okey biasanya. Besok okay.
apa, kita tengok lain kali. Macam akan datang. Sama ada lain ataupun memang feature terkini. Okey, soalan. Kalau tak ada soalan, bolehlah buat Google Form, buat bengkel untuk daerah ataupun open. Dan Jack dah cakap, kalau contohnya kalau tak ada account, boleh minta dengan Jack. Account aku pun boleh. Boleh. Okey. Soalan, kalau tak ada soalan saya nak tutup. Okey kot. Okey, kalau tak ada saya akan upload semula rakaman ni. Dan boleh tanyalah dalam group Data Studio. Cuma sekarang ni seminggu ni full dengan program KPJ lagi. Jadi sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Saya masih juga saya. Terima kasih. Terima kasih.